Ha, Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbishrahli syirah sadri wa yasir amri wa hluk min lisani yafqahu qawli amma bang Alhamdulillah pertama dan selamanya bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala pada hari ini eh, hari selasa Alhamdulillah Eh dapat kita bertemu lagi dalam siri live Eh hari ini bersama saya Muzamil Hairi Eh ingin saya kongsikan beberapa uh, panduan beberapa tips untuk tuan-tuan uh, dan puan-puan yang bersama kita dalam FB live pada hari ini InsyaAllah mudah-mudahan eh okay, sebelum tu tuan-tuan dan puan-puan uh, saya mohon untuk tuan-tuan dan puan-puan boleh untuk uh, komen di ruang komen adakah saya punya suara okey eh suara saya jelas hmm? boleh komen di ruang komen dan tuan-tuan dan perempuan, sahabat-sahabat sekalian boleh uh, komen juga saya punya audio ataupun saya punya video, okey, uh, jelas ke tidak okay. boleh komen di dalam komen, insyaAllah mudah-mudahan uh, nanti uh, kalau audio tak okey saya akan cuba okeykan, cuba adjust okay. dan kita pun uh, nak juga sahabat-sahabat uh, kita yang lain dapat mendengar uh, topik perkongsian saya pada hari ini jadi sahabat-sahabat, tuan-tuan sekalian boleh untuk uh, like dan share uh, video live pada petang ini insyaAllah mudah-mudahan tajuk kita adalah tajuk yang uh, pada petang ini yang ramai uh, yang bertanya saya dan juga sahabat-sahabat usahawan yang lain ya, berkaitan dengan bagaimana eh, uh, untuk kita memulakan perniagaan ataupun tiga alasan untuk kita mula berniaga eh. uh, untuk makluman semua sahabat-sahabat teman-teman yang saya kasihi untuk kita memulakan perniagaan kan eh, memanglah kalau kita lihat ramai di kalangan sahabat-sahabat kita di luar sana yang nak memulakan perniagaan, nak sangat memulakan perniagaan. Okey? Alhamdulillah. Abdul Muiz daripada Mersing jelas. Ah oh, dalam kereta ke Muiz. Okey. Baik. Jadi ramai yang di luar sana, sahabat-sahabat yang di luar sana nak menjalankan perniagaan tetapi ada uh, kegusaran ataupun tidak yakin untuk menjalankan perniagaan dan pada hari ini saya terpanggil untuk berkongsi dengan sahabat-sahabat dengan teman-teman semua tiga alasan untuk kita memulakan perniagaan. Sebab apa kita nak berniaga? Ini alasannya ataupun why kita nak berniaga? Inilah sebabnya untuk kita memulakan perniagaan. Ramai di luar sana nak berniaga. Pertama aa, masalah tak yakin untuk berniaga. Alhamdulillah. Aa, suara jelas. Aa, terima kasih aa, Encik Hanif. Okay, Encik Hanif aa, berada di mana Encik Hanif? Ha? Ah, buat dekat mana boleh komen. Tadi uh, Encik Muiz ada berada di uh, Keluang eh, Keluang. Alhamdulillah, eh? Baik. Sahabat-sahabat yang lain boleh komen kan eh? adakah suara saya jelas uh, dan kalian berada di mana kan? Eh? Di Batu Pahat ke, eh? berada di Melaka ke, berada di Johor Bahru ke, boleh komen di ruang komen insya-Allah. Dan boleh juga untuk komen input-input uh, yang saya saya lontarkan ataupun yang saya kongsikan. Kan? Eh? Uh, Ba, sebagai panduan bagi sahabat-sahabat yang lambat masuk kan, dalam live kita pada petang ini Dan pada petang ini saya nak kongsikan dengan semua teman-teman, sahabat-sahabat sekalian Berkaitan dengan tiga alasan untuk kita memulakan perniagaan Untuk makluman, teman-teman semua Saya memulakan perniagaan pada umur lebih kurang 24 tahun 24 tahun saya dah memulakan perniagaan saya yang pertama uh, Perniagaan saya yang pertama iaitu saya membuat konsultansi ataupun membuat latihan motivasi kepada sekolah-sekolah kepada sekolah menengah, sekolah rendah, IPT dan juga IPTA. Alhamdulillah, syukur. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, mindset sebagai seorang usahawan tu saya uh, dilatih sebagai seorang usahawan apabila saya kecil lagi. Ah uh, daripada kecil lagi dah dilatih oleh uh, arwah a uh, datuk saya dan okay? uh, arwah datuk saya adalah seorang peniaga seorang peniaga yang mana uh, meniaga pasar malam ataupun kalau di Pahang orang panggil pekan sehari okey uh, dan dia ada masa-masa dia ada berniaga pada waktu pagi lepas subuh tu sampailah ke waktu tengah hari ada masa berniaga pada uh, waktu petang sehinggalah uh, isyak okey uh, jadi uh, pada ketika itu saya pada waktu cuti sekolah waktu cuti sekolah mak akan hantar saya duduk kat rumah atuk ni Hai, Otok Matuk. Jadi kat rumah atuk, atuk ni memang alhamdulillah, ah uh, Nasir di Batu Pahat, okey jelas. Okey, okey alhamdulillah syukur. Okey. Jadi pada ketika cuti sekolah, saya duduk di rumah atuk, okey, di Pahang sana, okey. Dan ketika itulah saya bersama ataupun berjinak-jinak untuk uh, berlatih menjadi sebagai seorang usahawan. Dan alhamdulillah ketika itu and eh, waktu cuti sekolah je saya akan uh, datang ke rumah atuk untuk Uh, membantu atuk berniaga. Datuk saya berniaga uh, ketika itu berniaga kopok lekor, okay, berniaga uh, laksa, bihun sop dan juga ada beberapa, beberapa jenis kuih lah ketika itu. Dan Alhamdulillah ketika itulah baru saya nampak ada kala jualan meningkat. Eh, jualan jualan datuk saya ni ada kala jualan menurun. Dan di, di situlah saya lihat bagaimana uh, ketabahan, kesabaran sebagai seorang peniaga. Okey. Jadi tuan-tuan, teman-teman sekalian, pada hari ini yang saya nak kongsikan dengan teman-teman sekalian adalah tiga alasan untuk kita memulakan perniagaan. Boleh boleh? Ah, ha. jadi sebelum tu tuan-tuan dan puan, -puan pengerasnya adalah untuk pada petang ni tuan-tuan boleh like dan share video kita pada petang ni. Boleh boleh? Insya-Allah. Ah, ha. jadi teman-teman sekalian, Alhamdulillah. Uh, saya doakan semoga yang mendengar kan, uh, video live pada petang ini sihat walafiat insyaAllah mudah-mudahan. Okay. Baik, tiga alasan untuk kita memulakan perniagaan. Alasan yang pertama, yang paling kuat sekali eh, sebab, apa, okay, sebab apa kita memulakan perniagaan kini sebab apa kita nak sangat berniaga pertamanya teman-teman yang saya hormati sekalian adalah sebab kita mengikut apa yang uh, telah dilakukan oleh Uh, nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan sebagai satu sunnah untuk berniaga. Teman-teman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kita kan, bermula uh, 12 tahun dah mula berniaga. Ya, 12 tahun dah mula berniaga sehinggalah ke umur 40 tahun teman-teman sekalian. Alhamdulillah nabi nabi kita juga sebagai adalah seorang hartawan, jutawan alhamdulillah dan dapat mengahwini uh, seorang yang hartawan juga dan juga jutawan. Alhamdulillah teman-teman yang saya hormati sekalian kita lihat inilah kan, satu panduan yang telah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu kan, alaihi wasallam berikan kepada kita kita sebagai seorang muslim kan, kita perlu untuk mengikut jejak langkah Nabi kita dengan kita berniaga okey dan kita berniaga teman-teman yang saya hormati sekalian kita berniaga ni macam-macam jenis lah okey ada yang berniaga secara offline, ada yang berniaga secara online, jadi apa saja bentuk perniagaan yang teman-teman buat, kita niatkan kita mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam perniagaan, kita kena jagalah kita punya ah kita punya orang kata apa? Uh, muamalah dalam perniagaan. Eh, kena jaga dia sudut orang kata apa? Uh, harganya kena jaga kena, contoh kalau kita sebagai seorang ejen olive house, kita jagalah polisi polisi perniagaan tersebut kita ikut peraturan-peraturan yang telah diletakkan. Alhamdulillah, yang bersama kita alhamdulillah pada petang ini sahabat-sahabat yang bersama kita dalam wasalan pada petang ini saya nak kongsikan dengan teman-teman FB sekalian tiga alasan untuk kita memulakan perniagaan. Insya-Allah, ya. Eh, maybe selepas mendengar uh, uh, perkongsian saya pada petang ini insya-Allah dapat memberi inspirasi kepada sahabat-sahabat sekalian untuk memulakan perniagaan ataupun yang dah berniaga kita uh, recharge energi kita semula. Ha, kita recharge energi kita semula. InsyaAllah mudah-mudahan. Okay. Alasan yang pertama yang yeah, kita nak memulakan perniagaan adalah sebab kita mengikut jejak langkah Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai seorang businessman eh? Yeah. ha, uh, dan baginda mengahwini seorang businesswoman. Okay. Dan sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersama dengan Nabi kebanyakannya adalah seorang businessman ataupun yang berniaga. Okey, kalau kita lihat dalam peristiwa pembukaan kota Mekah, okey, lebih kurang ada 60,000 sahabat-sahabat yang bersama Nabi untuk pembukaan kota Mekah tersebut. Okey, dan 3/4, 3/4 daripada sahabat Nabi tersebut adalah kebanyakannya daripada golongan yang berniaga. Ah, alhamdulillah. Jadi teman-teman hormati sekalian, cara kan untuk kita meningkatkan pendapatan diri kita, pendapatan keluarga kita, pendapatan ekonomi kita, pendapatan uh, negara kita adalah kita niaga dan apabila kita nak memulakan perniagaan kita, kita niatkan perniagaan ini kita sandarkan kita uh, mengikut kan apa yang telah nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakukan dan insyaallah mudah-mudahan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu taala dan kita doakan supaya uh, segala uh, perniagaan yang kita lakukan mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu taala dan kita niatkan kita niatkan perniagaan ini yang kita lakukan hanya kepada Allah Subhanahu taala. Boleh-boleh tuan-tuan. Okey, itu alasan yang pertama. Alasan yang paling kuat untuk kita berniaga, kita nak ikut jejak jejak Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Boleh? Insyaallah. Dan alasan yang kedua Ha, alasan yang kedua ni ramai di luar sana yang mempunyai alasan yang kedua ni sebab nak berniaga. Kenapa nak berniaga? Baik, rata-rata Alhamdulillah yang bersama kita uh, Puan Wani eh daripada JDT Alhamdulillah. Okey, rata-rata apabila saya tanya dengan sahabat-sahabat di luar sana sebab apa nak berniaga? Sebab apa uh, menjadi ejen Olive House? Okey, ha, kita di dalam Olive House kita ada uh, kata apa? satu program Uh, agent yang kita latih agent-agent -agen kita ni untuk berniaga bermula daripada zero eh, ke hero mereka daripada nilai seribu uh, ringgit mereka buat jualan Alhamdulillah boleh mencapai sepuluh ribu ringgit boleh mencapai seratus ribu ringgit Alhamdulillah syukur jadi teman-teman uh, yang saya hormati sekalian kebanyakannya yang nak berniaga alasannya adalah untuk meningkatkan pendapatan diri meningkatkan pendapatan keluarga meningkatkan pendapatan masyarakat. Okey. Jadi apabila kita niatkan ataupun kita nak berniaga, kita meletakkan alasan untuk kita meningkatkan pendapatan kita. Ya, betul. It adalah sebab kita nak berniaga, kita nak meningkatkan pendapatan kita. Dahulunya sebagai contoh. Okey, kita makan gaji sebagai contoh. Kan? Kita punya gaji a uh, lebih kurang dalam contohlah 3000 sebagai contoh. Dah uh, 10 tahun tak ada peningkatan gaji tersebut. Okay. Dan apabila kalau kita melakukan anjakan paradigma, yeah, kita lihat banyak potensi-potensi di luar sana untuk kita berniaga dan kita lihat diri kita pun mempunyai potensi, mempunyai kekuatan untuk berniaga dan kita mencuba untuk melakukan perniagaan. Dan yang paling penting apabila kita melakukan perniagaan, menjalankan perniagaan, kita kena ada Ha, kena ada guideline, kena ada guideline, kena ada mentor dan juga kena ada ilmu untuk menjalankan perniagaan. Jadi untuk kita menambahkan pendapatan di dalam perniagaan kita kan sebab alasan kita nak dapat uh, alasan kita nak menjalankan perniagaan ni sebab nak menambahkan pendapatan. Jadi seiring nak menambahkan pendapatan kita kena seiring kena ada mentor. Kan? Kena ada mentor yang guide kita ataupun coach yang guide kita dan kita kena ada ilmu yang sama untuk kita meningkatkan pendapatan diri kita atau pendapatan keluarga kita insyaAllah mudah-mudahan okay. Alhamdulillah teman-teman yang saya hormati sekalian Okay Mistik Okay baik wan Wani bagi tahu, amazing Okay bagi um, tahun 2000 yang saya maklumkan tadi yang saya share kepada teman-teman sekalian saya bermula berniaga pada umur 24 empat tahun. Okey, 24 tahun saya memulakan perniagaan saya yang pertama. Okey, apabila saya grad daripada universiti, belum grad lagi. Okey, pada tahun akhir lah, tahun akhir saya menjalankan perniagaan saya tu Tetapi uh, perniagaan saya tu mampu bertahan lebih kurang dalam 2 tahun teman-teman sekalian okay. Dapat bertahan 2 tahun Dan sebab apa dapat bertahan 2 tahun and, uh, Nanti saya akan sharekan, sebab apa Kita, uh, uh, perniagaan kita Tidak dapat sustain, sebab apa perniagaan kita tidak dapat sustain okay. Dan bagaimana kita nak buat perniagaan kita dapat meningkatkan jualan jualan kita dari tahun ke tahun. Bagaimana kita nak sustain jualan kita dari tahun ke tahun. Saya akan sharekan juga kepada teman-teman sekalian insyaAllah. Jika berkesempatan pada petang ini mudah-mudahan. Okay? Baik, jadi teman-teman sekalian yang saya hormati sekalian. Alasan yang kedua untuk kita memulakan perniagaan kita nak berniaga sebab kita nak meningkatkan pendapatan kita. Okay, nak meningkatkan pendapatan kita. Yang kedua adalah untuk kita kita membayar hutang-hutang yang ada. Ha, kita ada hutang apa? hutang rumah eh. Ha, kita ada hutang rumah, kita ada hutang kereta ya. Yeah? Kalau yang uh, yang muda-muda tu ada hutang pendidikan, PTPTN, okey. Ha, jadi teman-teman yang saya hormati sekalian, kita setiap malam nak tidur tu kita akan memikirkan berapa banyak lagi hutang-hutang yang kita ada, okey. Yeah? Dan banyak lagi komitmen yang kita nak nak gunakan ataupun yang kita kena bayar pada setiap bulan dan kita tidak ada pun duit simpanan pada setiap bulan. Jadi teman-teman yang saya hormati sekalian pada ketika itulah kita akan berfikir kita kena buat something, kena buat sesuatu, kena tambah uh, untuk menambahkan pendapatan kita dan kita pun memulakan perniagaan. Okey memulakan perniagaan. Okey. Jadi tips untuk memulakan perniagaan adalah dengan kita menjual produk orang lain terlebih dahulu. Okey. Uh, tak perlu untuk kita nak buat satu produk eh, untuk kita nak nak buat packaging, nak buat branding, lepas tu nak pasarkan produk tersebut sebab orang tak kenal lagi produk kita. Tetapi kalau kita menjual produk online sebagai contoh, eh, kita belajar untuk menjadi sebagai seorang usaha untuk berniaga dengan menjadi ejen mana-mana produk. Sebagai contoh Olive House, tuan-tuan sign up sebagai ejen Olive House. Dan di situ tuan-tuan akan belajar berkaitan dengan marketing. Marketing bagaimana nak buat marketing? Eh, marketing setempat, marketing online marketing offline tuan-tuan akan belajar. Tuan-tuan akan belajar berkaitan dengan product knowledge, bagaimana kita nak bagi uh, info tentang produk tersebut dan tuan-tuan akan dapat untuk influence kita punya tuan-tuan punya pelanggan untuk membeli produk tersebut. Dan yang paling penting tuan-tuan akan membina mindset sebagai seorang usahawan, okey? Jadi itu apabila tuan-tuan dah berpindah kepada uh, berniaga tuan-tuan akan mula meletakkan mindset sebagai seorang seorang usahawan. Tetapi ingat apabila kita masuk dalam uh, dunia perniagaan, kita dah memulakan perniagaan, kita kena bersama skill, kita kena duduk dengan orang-orang yang berniaga. Okey. Ah, ha. Apabila kita dah, dah memulakan perniagaan, kita kena duduk bersama dengan orang-orang yang berniaga. Okey. Sebab apa? Kita punya wisdom, kita punya uh, um, kata apa? Kita punya Bekon idea idea-idea lah idea-idea ataupun kita punya uh, fokus kita sama dengan sahabat-sahabat yang lain okay berbeza pula dengan orang yang makan gaji sebagai contoh okay uh, sebab orang yang makan gaji dia hanya fikirkan pada waktu uh, waktu bekerja kan kalau orang yang berniaga uh, waktu pagi ke waktu petang ke waktu malam ke hu hujung minggu cuti ke dia ter kena melakukan perniagaan mereka eh I kalau nak kalau kita lihat yang mana yang baru bermula okey tapi kalau yang dah ada sistem dalam perniagaan aa, dia dah boleh sistemkan perniagaan tersebut dia dah ada tim tim yang melakukan kerja-kerja dia okey ah insyaallah mudah-mudahan saya doakan sahabat-sahabat sekalian ejen-ejen kalau di dalam Olifas untuk aa, berubah ke fasa yang seterusnya iaitu sebagai fasa business owner Eh, merangka untuk menjadi sebagai seorang usahawan yang dapat uh, melegasikan uh, perniagaan tu, perniagaan tuan-tuan dan perempuan dan yang paling penting, ada tim yang menjalankan perniagaan tersebut. InsyaAllah mudah-mudahan. Okay. Tapi untuk pasal yang awal, 3 tahun yang pertama, tuan-tuan kena mulakan sendiri. Eh, kena buat. Yelah kita yang buat. Kita yang mulakan dahulu kan. Uh, kita yang mulakan dahulu ataupun kita dengan, uh, kita punya pasangan, eh, dengan suami kita, dengan isteri kita ataupun dengan adik-beradik kita yang membantu untuk menjalankan perniagaan kita. Pada tahun 2016 sama uh, pada tahun 2016 alhamdulillah saya menjalankan perniagaan Olive House ni eh saya menjalankan perniagaan Olive House okey saya bersama dengan isteri saya uh, saya bersama dengan isteri saya untuk menjalankan perniagaan ni okey bagi yang uh, nak menjalankan peniagaan eh teman-teman kena ada uh, body kena ada, bukan body yang uh, yang bagi mayat tu tidak eh kena ada seorang yang support kita eh, yang support kita untuk bantu kita And untuk ungkata um, apa? a uh, sinkronis kalau kita ada kelemahan dia boleh bantu kita. Dia peringkat awal teman, teman eh. Insyaallah mudah-mudahan. Eh okay, kalau kita ada partner, uh, pastikan partner kita tu dapat melengkapi apa kelemahan-kelemahan kita. Okey? Insyaallah. Okey, baik. Seterusnya uh, alasan yang ketiga kan eh? sebab apa kita kena memulakan perniagaan? Yang pertama tadi saya uh, highlightkan kepada teman-teman sekalian kan. Eh? Nanti boleh masukkan dalam ruang komen. Okay, kalau yang baru uh, mengikuti kita uh, live pada petang ini, yang pertama kita kena mulakan perniagaan sebab ia adalah satu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dan yang keduanya adalah untuk kita meningkatkan pendapatan pendapatan diri kita, pendapatan keluarga kita dan dengan kita menjalankan perniagaan dapatlah kita membayar uh, komitmen-komitmen yang lain, hutang-hutang kita yang lain. Okey ada ada hutang-hutang dengan bank ke, ada hutang dengan kawan ke, ada hutang dengan family ke dapat kita langsaikan eh dengan kita menjalankan perniagaan. Tetapi apabila kita menjalankan perniagaan, kita kena lakukan perniagaan dengan betul-betul dengan ada sistemnya kan? Eh. bukan kita menjalankan perniagaan eh, skim cepat kaya. Ha. And hari ini berniaga, semalam nak menjadi sebagai seorang yang dah jutawan dah. Ha. Dalam fasa perniagaan kita kena bersabar. Kita kena bersabar dalam kita menjalankan perniagaan. Bukan hari ini kita sign up agent, esok dah boleh buat uh, jualan RM10,000. Okay? Kalau dah ada skill, tak tak mengapa. Tapi contohlah kita ni baru nak try-try dalam bidang perniagaan, kita kena bermula dari bawah, kita belajar. Yang penting kita ada semangat untuk belajar dan kita bersama dengan mentor, bersama dengan kita punya circle kita, sahabat-sahabat agent yang lain insyaAllah kalau ada dan kita boleh meningkatkan kita punya momentum jualan daripada seribu pergi kepada lima ribu jualan daripada lima ribu pergi kepada sepuluh ribu Alhamdulillah ada peningkatan okay. ha, seno untuk skim cepat kaya ha, skim pak mantelo ha, ha. jadi kita tak nak eh, ramai di kalangan orang-orang uh, kita yang mana yang terpedaya dengan skim-skim cepat kaya hari ni join esok ataupun lusa nak dapat orang uh, apa dia punya imbuhannya dan dia punya imbuhan tu tak masuk akal Okay. Jadi kita sebagai seorang yang berniaga, seorang yang uh, nak memulakan perniagaan, kena pastikan yang pertama, yang pertama nak pastikan ada sistem. Sistem, okay. sistem yang paling utama sekali dalam perniagaan tersebut. Dan kita lihat ada produknya. Okay. Kalau kita nak berniaga, kena pastikan sistemnya ada. Yang kedua produknya. Dan yang ketiga kena lihat visi dan juga misi syarikat tersebut. Ini bagi lah kepada sahabat-sahabat di luar sana yang nak memulakan perniagaan. Jadi bagaimana kita satu company tu dia ni sesuai ke tidak untuk kita uh, jadi ejen uh, satu company? Yang pertama tadi saya kata sistemnya, yang kedua kena lihat dia punya dia punya ungkata uh, um, apa yang berada dalam produk tersebut eh. Uh, dia punya ungkata um, apa yang berada dalam uh, company tersebut. Yang ketiga visi dan juga misi syarikat tersebut. Kita kena lihat. Okey? Dan Alhamdulillah barulah tuan-tuan dan puan-puan boleh buat keputusan eh, untuk menjadi ejen ataupun uh, untuk bersama dengan syarikat tersebut mudah-mudahan. Amin. Okey. Pada tahun 2016, eh, saya bersama dengan tim Olive House pun saya buat kajian. Eh, saya buat kajian, saya buat R&D, tengok visi dan juga misi syarikat Olive House macam mana. Alhamdulillah ada kita nampak visi dan juga misi jelas eh, untuk membawa uh, produk pemakanan yang sehat, Okay. Dan kita lihat juga produk-produk yang uh, berada ataupun yang Olive House pasarkan adalah produk-produk yang berkualiti tinggi Yang terbukti secara, uh, secara kajian saintifik, Alhamdulillah Jadi kita yakin dan percaya bahawa produk ini terbukti dan berkualiti tinggi Dan kita boleh pasarkan, boleh kita share, boleh kita kongsikan dengan kita punya ahli keluarga Dengan kita punya masyarakat di luar sana insyaAllah mudah-mudahan okay. Dan uh, alasan yang ketiga ha, Alasan yang ketiga Okay. bagi yang baru bersama kita pada petang ini okey kita aa, dalam FB live pada petang ini saya kongsikan dengan teman-teman sekalian tiga alasan untuk kita memulakan perniagaan ha aa, bagi yang kata bertekak-teki bertekak-teki nak memulakan perniagaan jadi pada hari ini saya berikan aa, sedikit panduan untuk teman-teman sekalian sebab apa teman-teman tuan-tuan kan, kena memulakan perniagaan dan di dalam Olive House juga kita ada menyediakan sistem agent ya, Sistem agent yang mana untuk melatih mereka-mereka yang nak berjinak dalam perniagaan Yang nak memulakan perniagaan ya, dengan komitmen uh, ataupun modal yang tak besar ya, Di dalam uh, perniagaan Olive House dan tuan-tuan akan mendapat keuntungan dan daripada jualan produk-produk yang tuan-tuan telah lakukan insyaAllah. Alhamdulillah banyak yang telah berjaya eh, yang telah membuat jualan. Eh. Alhamdulillah ada yang sampai ratusan ribu satu bulan dapat membuat jualan eh, di dalam keluarga Olive Farm insyaAllah mudah-mudahan. Okay. Dan yang ketiga yang topik kita pada petang ini berkaitan dengan alasan untuk berniaga. Yang ketiga adalah apabila kita nak berniaga kita nak memastikan bahawa perniagaan kita sustain. Okey. perniagaan kita sustain. Keywordnya adalah perniagaan dapat dilegasikan. Perniagaan kita yang kita usahakan sekarang ni, yang kita nak mulakan ni, kita dapat pindahkan ataupun kita dapat berikan kepada generasi yang akan datang. Bagi contoh, kita boleh berikan kepada anak kita dan anak kita boleh berikan kepada cucu yang akan datang ataupun boleh dikembangkan lagi. Kalau kita lihat, eh, dahulu, kalau kalau kita lihat banyak di kalangan uh, apa usahawan-usahawan and yang dah bergenerasi. Dah bergenerasi. Maksudnya dah banyak generasi dah yang uh, diuruskan. Okey? Banyak contoh contoh usahawan di luar sana yang mana yang sekarang ni contohlah dah dah generasi yang ketiga dia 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 menguruskan syarikat tersebut. Okey? Sebagai sebagai salah satu contoh uh, produk Olivier 30X. Okey? Aa uh, plus 30X daripada Morocco ni yang kita kita dah dapat daripada uh, keluarga Osman, Osman Aklal ni dan beliau merupakan generasi yang ketiga ataupun kelima tak silap saya eh yang mewariskan, yang menguruskan perniagaan tersebut okey uh, terima kasih uh, Puan Wani pertama alasan kita nak berniaga sunnah Nabi Muhammad SAW yang ketiga adalah untuk meningkatkan pendapatan kita dan dengan meningkatkan pendapatan kita dapat membayar hutang-hutang yang ada eh hutang kereta, hutang rumah, eh hutang kawan-kawan dan sebagainya dan yang ketiga adalah sebab kita memulakan perniagaan kita nak memastikan supaya kita punya keluarga pendapatan kita alhamdulillah terjamin dan dan juga dapat sustain eh dapat sustain perniagaan kita eh dan dapat diwariskan kepada anak kita cucu kita dan sebagainya insyaallah mudah-mudahan tetapi bagaimana untuk kita legasikan perniagaan kita eh yeah? ha ah, bagaimana kita nak legasikan And, dan berapa tempoh yang yang ada eh berapa tempoh yang uh, yang sepatutnya untuk kita legasikan kepada kita punya tim dan sebagainya insyaAllah mudah-mudahan okey. Jadi untuk kita legasikan kita punya uh, kita punya perniagaan pertama kena ada sistem. Kita kena create sistem. Kita kena create SOP dalam perniagaan kita. Okey. Kita boleh buat latihan. Buat latihan apa? Contoh kalau kita nanti insyaAllah kita idamkan, kita impiankan kita mempunyai syarikat yang besar okay, dan juga mempunyai manpower, team eh, daripada syarikat kita dan ketika itu kita tidak lagi orang kata apa terlibat kerja-kerja operasi. Maksudnya kita hanya uh, melihat kepada laporan-laporan uh, jualan ataupun laporan operasi pada setiap bulan dan kita memberikan guideline- guideline lebih kepada kita menjadi penasehat eh, dalam perniagaan tersebut. Dan ketika itu kita ada mempunyai tim yang menguruskan perniagaan kita. Okay? Contoh kalau kita pergi ke luar negara sebagai contoh kita bercuti luar negara seminggu ke sebulan ke, perniagaan kita masih berjalan seperti biasa. Dapat menjalankan perniagaan ada juga ada profitnya ada keuntungannya dan kita kita tidak ada di ketika itu dan alhamdulillah itulah kalau kita lihat dapat latihan-latihan untuk kita melegasikan syarikat kita kepada kita punya legasi kita yang kita rancangkan insyaallah mudah-mudahan dan dengan kita dapat sustain kita punya perniagaan ini kita dapat memberikan umkata income kepada kerajaan eh kita dapat memberikan menjana pendapatan kepada kerajaan dapat kita membayar cukai dengan lebih banyak lagi kepada kerajaan insyaallah okey kita sebagai seorang usahawan kita kena proud kita kena rasa berbangga sebab kita yang banyak menyumbang kepada kerajaan kita banyak mengeluarkan cukai membayar cukai kepada kerajaan okey dan kita juga membayar zakat perniagaan kita setiap tahun insya-Allah mudah-mudahan. Okay, Jadi dengan kita berniaga dapat meningkatkan lagi ah, pendapatan negara kita insya-Allah mudah-mudahan. Nak nak waktu sekarang ini pandemik COVID-19 ni alhamdulillah kan kerajaan dah membuka kembali sektor perniagaan untuk terus beroperasi untuk uh, memulihkan kan uh, ekonomi uh, sekarang ini insya-Allah mudah-mudahan. Dan kita doakan supaya uh, ekonomi di Malaysia ni makin stable Makin bertambah baik insya-Allah alhamdulillah kita nampak perkembangan positif dari minggu ke minggu berkaitan dengan ekonomi di negara kita insya-Allah mudah-mudahan. Tetapi ramai juga yang terkesan kan eh? waktu COVID-19 ni uh, ramai yang terkesan sahabat-sahabat sekalian ramai yang uh, peniaga IKS terutamanya IKS terutamanya ataupun yang mempunyai syarikat multinasional sendiri pun terkesan dengan pandemik tersebut Okay, jadi uh, sebagai seorang yang menguruskan perniagaan ah, inilah Waktu-waktu krisis, uh, kalau berlaku satu krisis, yang paling menguji uh, tactical adalah uh, dia punya uh, tim. Uh, Okey, tim yang kena berusaha bersama-sama memastikan syarikat terus dapat survive. Okey, uh, bukan bergantung kepada CEO saja, eh, bukan bergantung pada CEO saja, tapi bergantung kepada kekuatan seluruh tim untuk bersama-sama memastikan syarikat dapat terus survive. Eh? dan dapat menempuhi fasa-fasa uh, uh, apa ekonomi jatuh dan juga dapat meningkatkan semula ekonomi syarikat InsyaAllah mudah-mudahan okey Jadi pada petang ini saya kongsikan dengan teman-teman sekalian tiga alasan untuk kita memulakan perniagaan Jika teman-teman sekalian uh, ada keinginan untuk memulakan perniagaan Jadi ada tiga alasan, alasan yang pertama Tuan-tuan, teman-teman sekalian, uh, kita nak mengikut sunnah Nabi Muhammad SAW, kita memulakan perniagaan ini. Kita menjalankan perniagaan ini. Dan yang kedua adalah untuk kita menam, uh, meningkatkan pendapatan kita. Meningkatkan pendapatan keluarga kita. Kita meningkatkan pendapatan uh, ekonomi kita, ekonomi negara kita. Alhamdulillah mudah-mudahan. Dan di situ juga lah kita dapat mengurangkan beban-beban kita. Dapat mengurang ataupun kita dapat membayar komitmen-komitmen. Dapat membayar hutang kereta, dapat langsaikan hutang kita, dapat langsaikan hutang rumah dapat langsaikan apa sahaja hutang-hutang yang ada dengan kita dengan bank, eh, dengan kawan-kawan, eh, dengan ahli keluarga dapat kita langsaikan tetapi yang paling penting perniagaan tersebut adalah perniagaan yang betul-betul berniaga betul-betul yang bersistem, ada hala tujunya dan juga kita namp boleh ukur uh, kita punya prestasi dari bulan ke bulan insyaAllah mudah-mudahan bukan kita masuk dalam skim cepat kaya, skim pak mantelo, eh, itu Uh, saya langsung tidak galakkan kepada teman-teman ya. jadi kita nak berniaga, kita berniaga bersungguh-sungguh berniaga ada sistem, berniaga kena ada mentor berniaga kena bersama-sama dengan circle kita dengan team kita, insyaAllah mudah-mudahan teman-teman sekalian boleh untuk meningkatkan momentum perniagaan dari satu bulan ke satu tahun daripada satu tahun pergi ke tiga tahun tiga tahun pergi ke lima tahun, Alhamdulillah ya. Alhamdulillah pada tahun ini kan uh, dah masuk tahun yang kelima eh saya menguruskan perniagaan. Kalau bermula tahun 2000 uh, apa umur saya 24, uh, dah kenya lebih kurang dalam 7 tahun lah, eh, 7 tahun menjalankan perniagaan. Ada jatuh bangun dalam perniagaan dan yang paling penting adalah kita ada pengalaman, eh pengalaman. Sebab kalau kita tak tak jalankan perniagaan, kita tak buat, kita tak ada pengalaman, teman-teman. Ya, betul. Setuju tak dengan saya? Okey. Uh, kalau kita tak lakukan, eh, kita tak ada pengalaman. Kita okay, tak ada pengalaman. Jadi cuba buat dulu. Eh, uh, cuba buat dulu. Cuba jadi ejen dulu. Eh, sebagai contoh jadi ejen olive house. Tengok sistem macam mana. Tengok uh, cara nak buat marketing macam mana. Tengok cara macam mana nak membina branding. Okay. Uh, jadi disitulah kita dah tahu kita ada mindset sebagai seorang usahawan Selepas tu teman-teman nak buat produk sendiri, nak jual produk sendiri terpulang. Okay? Tapi yang paling penting adalah kita kena ada ilmu dan juga pengalaman untuk berniaga. Okay? Dan yang paling penting adalah kita tidak jemu untuk menuntut ilmu. Tidak jemu untuk upgrade diri kita, upgrade knowledge kita, upgrade team kita supaya syarikat kita terus konsisten. Terus konsisten. Aa, kita kan tadi kita kata nak melegasikan syarikat kita Nak mewariskan syarikat kita kepada kita punya aa, Legasi kepada anak kita Kepada kita punya aa, cucu kita Jadi teman-teman sekalian kena pastikan si, aa, Perniagaan yang kita jalankan si, Ada sistemnya sistematik Dan yang paling penting adalah kita membina Tim dalam perniagaan kita insyaAllah mudah-mudahan okey Ada tak soalan-soalan daripada teman-teman sekalian eh, Kalau ada soalan boleh Uh, tulis di ruangan komen eh, saya boleh respon lah eh, saya boleh respon untuk uh, pada waktu ini insyaAllah kita ada lebih kurang 10 minit lagi and sebelum kita tamatkan live pada petang ini insyaAllah mudah-mudahan okay. baik dan pada hari Sabtu ini teman-teman sekalian yang mana yang uh, nak ada cadangan ataupun tidak ada aktiviti pada hari Sabtu ni saya nak mengajak teman-teman sekalian untuk bersama dengan tim Olive House kita ada buat satu program seminar peluang perniagaan kepada teman-teman sekalian dan untuk bersama-sama dengan kita. Jadi, teman-teman boleh uh, klik link Olivehouseselatan.ompe.my tu. Dan teman-teman boleh join uh, link tersebut dan boleh uh, daftarkan dalam program tersebut percuma saja untuk teman-teman sekalian. Teman-teman akan lihat apakah latar belakang syarikat Olive House, visi, misi, sejarah uh, perjalanan Olive House dan yang paling penting teman-teman dapat tahu bagaimana uh, perjalanan sebagai seorang ejen Olive House. Okey? Uh, banyak berapa banyak Uh, keuntungan yang ejen akan dapat dan sebagainya dan apakah insentif-insentif yang kita berikan bonus-bonus yang kita berikan kepada ejen-ejen Olive House insyaallah mudah-mudahan kita memerlukan lebih kurang dan eh, tak ramai lagi untuk ejen-ejen Olive House di sekitar selatan Melaka, Johor dan juga Singapura jadi teman-teman yang ada keinginan untuk berniaga boleh bermula dengan uh, menjadi ejen Olive House insyaallah kami akan bantu teman-teman untuk berniaga bantu untuk uh, meningkatkan lagi uh, prestasi ataupun potensi diri teman-teman dan -teman, eh, tuan-tuan sekalian dan yang paling penting kita akan uh, berada dalam satu sistem berada dalam satu skill dan eh, kita ada coach, kita ada trainer eh, yang akan membantu uh, teman-teman usahawan-usahawan di luar sana yang berniaga bersama Olivefone insya insyaAllah mudah-mudahan. Okey. Jadi ada ada tak soalan-soalan eh, yang boleh saya raikan daripada teman-teman yang lain? Ada tak? Okey. Okey. Tak apa, uh, kalau ada yang nak bertanya, maybe ada yang segan boleh uh, hubungi saya, eh, boleh hubungi saya eh, Muzamil Hairi, saya bagi nombor telefon saya pada sesi live pada petang ni 011-2700-5180 okay. Uh, kalau nak hubungi saya, boleh hubungi, tak ada masalah teman-teman sekalian uh, nak uh, ada sesi mengeteh ke, eh? Uh, kita jaga, jaga jarak lah, eh? jaga jarak sekarang ni eh? tapi sekarang dah Alhamdulillah dah boleh dah eh okay, uh, nak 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 pergi mamak kan dan sebagainya tapi yang paling penting teman-teman sekalian apabila kita nak menjalankan perniagaan kita kena yakin eh yakin ini paling penting yakin kita kena trust yourself kita kena trust kita punya kekuatan eh untuk kita berniaga okey dan seterusnya apabila kita dah yakin insyaallah akan ada jalan-jalannya untuk kita menjalankan perniagaan teman-teman sekalian okey sama juga ketika saya berumur 24 tahun belum grad lagi. Belum grad lagi teman-teman sekalian. Okey, tapi dah nak jalankan perniagaan, dah memulakan perniagaan. Pertamanya yakin. Yakin kau oh. kuat tu oh, masa tu. Sebab waktu tu semangat. Semangat orang muda dan eh, semangat dia tinggi teman-teman sekalian. Tetapi apabila semangat je tak cukup juga teman-teman sekalian. Kena di pairkan ataupun kita sulami dengan ilmu. Ha ah, ni yang paling, yang yang paling penting. Dalam Olive House Setiap bulan akan ada kelas-kelas pembangunan ejen yang akan kita latih usahawan-usahawan Olive House ini untuk berniaga. Bermula dengan tajuk product knowledge, bermula dengan tajuk kewangan, tajuk-tajuk berkaitan dengan marketing, tajuk berkaitan dengan sales, tajuk berkaitan dengan supply chain ataupun pengurusan produk, semuanya akan kita latih usahawan-usahawan Olive House supaya mereka menjalankan perniagaan ada sistemnya dan mereka ada ilmu mereka sendiri insyaAllah mudah-mudahan mudah boleh mudah okay. jadi um, pada petang ini Alhamdulillah terima kasih kepada semua yang bersama live saya pada petang ini mudah-mudahan mendapat manfaat kepada semua sahabat-sahabat teman-teman sekalian ada juga ejen-ejen Olive yang bersama kita pada petang ini Mudah-mudahan perkongsian saya pada petang ini dapat memberikan semangat motivasi kepada ejen-ejen uh, Olive House. Insya-Allah kita niatkan supaya kita dapat menjalankan perniagaan kita ini mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kita nak menobatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sebagai tokoh nutrisi agung dan insya-Allah mudah-mudahan Allah berkati segala usaha kita. Allah berkati perniagaan yang kita jalankan mudah-mudahan insya-Allah. Okey. Jadi teman-teman sekalian, esok Esok ada lagi. Ha, esok ada lagi perkongsian dengan saya. Saya banyak nak berkongsi dengan teman-teman sekalian dengan uh, warga ejen uh, Olive House Selatan ataupun dengan teman-teman yang berada di luar sana yang nak berniaga boleh PM saya, boleh contact saya nak tips ke dan sebagainya, saya boleh kongsikan secara percuma saja teman-teman. Ha, tak perlu eh, untuk bayar uh, consultant dan sebagainya. Tapi yang penting kita kena ada kemahuan. Ada kemahuan insya-Allah ada Allah akan beri, bukakan jalan untuk kita berjaya mudah-mudahan insyaAllah Okay dan akhirnya untuk sesi live pada petang ini eh, Saya menyeru mengajak teman-teman untuk bersama saya esok insyaAllah jam 3 petang Stay tune 3 petang esok uh, Topik yang akan saya kongsikan dengan teman-teman sekalian Sebab apa berniaga dengan Olive House Haa sebab apa berniaga dengan Olive House Sebab apa memilih uh, Olive House untuk menjadi ejen Olifan ataupun nak berniaga bersama Olifan, menjadi rakan niaga Olifan. Esok saya akan uh, terangkan dengan teman-teman sekalian, insya-Allah mudah-mudahan teman-teman boleh uh, perikan masa petang esok jam 3 petang, insya-Allah kita dapat berkongsi-kongsi. Eh kalau teman-teman ada soalan boleh juga ajukan uh, soalan pada esok insya-Allah mudah-mudahan. Dan saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua yang bersama kita live pada petang ini. Sahabat-sahabat, teman-teman, tim-tim uh, Olive Hall ataupun KMJ yang bersama kita pada petang ini, insyaAllah kita doakan supaya perjalanan syarikat kita dapat berkembang maju dan dapat kita uh, melegastikan syarikat kita kepada uh, ramai orang di luar sana. InsyaAllah mudah-mudahan itu saja. Sekian. Kita jumpa lagi pada esok. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.